Salam hadir diucapkan kepada semua teman-teman kita. Alhamdulillah pada Allah SWT, dia membukakan pintu hati anda semua terus ya. Ingin mendengar dan menonton siaran radio I Love FM ini. Terima kasih ya Allah. Terima kasih tidak terhingga kepada teman-teman kita. Ira kasih. Apabila anda melalui di halaman radio I Love FM ni, anda mesti ada satu kunci. Kunci dia, terma dan syarat dia, mesti diwajibkan share dulu. Anda share dulu, lepas tu anda berikan ruang dan peluang kepada teman-teman kita yang inginkan hiburan. Terima kasih. Komen-komen anda belum sempat saya baca lagi ya, tak keluar di depan skrin saya. Sabar dulu ya, nanti kita akan membacakan komen-komen daripada anda. Jika nama-nama anda saya sebut di sini, saya beritahu ya, kita akan log in di channel YouTube. Anda type saja I Love FM DJ Otai. Lepas tu anda akan tengok. Jadi nama anda saya sebut-sebut sini, kita akan sharekan di channel YouTube nanti ya. Kita akan kuncikan nama anda di sana. Bila anda rindu nama anda disebut, anda terus pergi ke I Love FM DJ Otai. Okey, siaran kita ini ditaja oleh Tapai Warisan Banjar ya. Tapai Warisan Banjar yang diadun ataupun dilakukan oleh Dalil Lilin kepada mereka ingin membuat tempahan Tapai Banjar, Tapai Pulut, bolehlah hubungi Dalil Lilin dengan segera untuk penghantaran melalui Line Clear ataupun JNT. Biasanya satu hari ataupun dua hari sampai. Macam biasa kita hantar di Johor, Pahang, Negeri Sembilan. Itu macam tu lah. Lepas tu jika anda ingin memiliki ya, lagi satu pesan saya, jika anda ingin memiliki bedak sejuk warisan bonda, sila hubungi Adinda Jamila Ila. Anda tap saja warisan bonda, bedak sejuk warisan bonda. Anda tap saja, lepas tu anda boleh membuat tempahan ya. Sekarang ni bedak sejuk warisan bonda berada di Lesung Mat, di sekitar Kampung Gajah, Batu Gajah dan sekitar-sekitar Ipoh. Ingat pesan saya ya, anda boleh buat tempahan bedak sejuk. Lagi satu, jika anda ada masalah kegatalan kulit-kulit, selsema, batuk-batuk, perik-perik tekak, pening-pening kepala, lepas tu tumbuh jerawat di muka ataupun mungkin tidak muka ataupun di badan ya. Biasa kalau orang cantik-cantik dia dekat badan. Jadi anda boleh mendapatkan penawar resdung. Penawar resdung, sila hubungi Umi Salmiah ya. Sila hubungi Umi Salmiah. Sebabnya dia ada kapsul untuk membasmi sakit resdung. Assalamualaikum, hadir saya ucapkan kepada Roy Aziz serta Mbah Golab Entertainment. Terima kasih kepada Mbah Golab, rakan kita, artis kita daripada seberang ya. Terima kasih kerana sudah hadir. Okey, lagu seterusnya. Sambil-sambil kita bergurau senda, sambil-sambil kita usik-mengusik, cerita sini habis sini, kita panjang-panjangkan syarat ini kepada teman-teman kita. Okey, jangan lupa share-share, like-like, love-love, jika anda support ya. Sama kembali kita, jom share-share, kita like-like, love-love. Kita lama tak dengar lagu daripada SYG ya, Anak Liar. Assalamualaikum kepada Kak Emma Adi Aidil. Isi kepada Abang Tua ya. Apa khabar Emma? Kak Emma kita sihat, alhamdulillah. Kak Emma ni dah lama Kak Emma tak masuk. Semalam masuk sekejap Kak Emma. Sibuk buat kerja dia kata. Sibuk sangat dia buat kerja. Yalah Kak Emma, yang penting Kak Emma sentiasa sihat, Abang Tua pun sihat. Okey. Okey, kita layan dulu lagu daripada SYJ. Anak Perak lagi.
Selepas ini kita akan putarkan lagu daripada Crossfire. Ada ceritanya di sebuah kampung, si Yong ni, lakinya si Bidin, gila nembok burung punai. Kemudian dapatlah punai dalam 8 ekor. Datanglah maknya ke rumah. Ceritanya begini. Yong, oh Yong, mana si Bidin ni? Tak nampak pun katanya. Ada tu mak, tengah cabut bulu punai. Ish, apa kerja cabut bulu punai tu tengah hari? Hei, buruk benar rupanya. Mak baliklah dulu katanya. Nak masak nasi ni. Ah, okeylah mak. Tapi mak kalau nak rasa punai abang bidin kan datanglah tu. Ish, gampang kamu. Jika anda ingin memilikikan ya penawar resdung dia. Masih dah hubungi ke Dayang Umi ataupun Telujuk Salmia. Nombor telefon 019-623-4526. Kata Kak Irma Adi Aidil, assalamualaikum abang Didi, kata main-main makan perkasam daging, kata makan tengah hari ni, kata kejap lagi nak gerak pergi kerja on call. Oh sekarang ni dah COD ni, Kak Irma tak mau diam, ligat orangnya. Apapun saya ucapkan lagi terima kasih kepada Kak Irma Adi Aidil ya. Oh, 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 oh
Lagu Anak Lia daripada SYJ Sofia. Okey. Ini semua arti-arti di sekitar tahun 80-an ya. Lagu-lagu rock tanah air kita. Lagu-lagu yang dikatakan menjadi kenang-kenangan di ketika itu. SYJ Sofia ni sebelum tu lah SYJ Rockers ya. SYJ Rockers sebenarnya adalah juara.